Belum lagi. Oh nak kena cari, tolong saya cari bagi. Ha, boleh juga kalau ada oh, challenge. Tapi you kat situ student ramai, tak murah eh? Ha? <laughs> student ramai ramai tu lah comel-comel ramai-ramai comel pun comel pun ramai ha -ha. cuma je tak ada masa <laughs> bukan tak ada masa <laughs> nak nak mencari tu ha nak mencari yang sesuai itulah ya yeah, ya yeah, betul okay nak duduk apa hidup bersama lama noh. Nah, uh, ha, kalau tak sesuai payahlah. Okay. Actually laptop saya ni semalam dah ada problem. That's why I had a lot of problem with my email. Oh. Lepas tu oh, oh. uh, with Webex, uh, bukan Webex saja lah. I think a few apps. I think I got virus kot. Sebab Stop, tu. Okay. Uh, tapi IT dah dah sort things out. Dah buat certain app I kena reinstall. Ah, uh, itulah yang tadi tu lambat sikit. Faham, faham. <laughs> student from macam-macam uh, kursus ataupun specific course? Uh, macam-macam kursus. Okay, so okay, ada yang specific. dah, uh, ada yang exposed to kewangan, ada yang tak eh? Betul. Okay, okay. understand. kita nanti akan uh, apa tu bersiaran juga di FB live ke? Is it? uh, itulah tengok-tengok macam mana sebab kadang-kadang uh, kalau line okey kita akan live juga. Tapi kadang-kadang yeah. tak okey tu ha. Record lah. Rekod uh, uh, record tak saya dibahangkan sebab tak dibenarkan record. Ha uh, yeah. saya selalu, selalunya memang kami akan record. I see, I see. So which means HQ dah pesan jangan record lah. Ha uh, betul. Okay, So, kalau ikut ikutkan dah pukul 10.30 peserta pun ada lebih kurang 215 orang. it, okay, uh, nak start dulu ke macam mana Kau apa nak tunggu lagi ke? Uh, ikutlah. Ah uh, ikut you all lah. Ha okey tak apa kalau kita kita start dulu lah 10.30 dah. Okey okey. Okey. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, yang dihormati Puan Fatimah binti Muhammad Ali, pegawai kanan agensi Kaunseling dan pengurusan kredit KPK Bank Negara Malaysia. Uh, yang dikasihi uh, rakan setugas saya Puan Putri Salamah, uh, ketua sektor keusahawanan Hebat Development Center. Seterusnya para peserta uh, untuk siri talk pada kali ini uh, bertajuk Beringat sebelum kena, okey. Uh, tajuk hari ini agak menarik eh beringat sebelum kena apa-apa uh, benda pun selalu kita apa kita dengar orang tua-tua selalu cakap Ah uh, beringat sebelum kena, beringat sebelum kena. Hari ini kita akan dengar kupasan daripada Puan Fatimah Muhammad Ali. Apakah berkaitan dengan beringat sebelum kena ni dari aspek uh, pengurusan kredit kita. Okey. So uh, untuk makluman uh, Puan Fatimah dan juga para peserta sekalian Uh, siri ceramah AKPK ni uh, dijalankan selama 5 siri dan ini adalah siri yang ketiga so kita ada lagi 2 siri yang akan berlangsung pada hari Rabu depan dan Rabu satu lagi so sepanjang bulan 4 ni, sepanjang hari Rabu ni memang kita bersama, uh, kita slot khas kepada AKPK lah untuk habiskan dia punya modul ok, uh, so kepada para pelajar sekalian sekiranya ada soalan ingin uh, ditujukan atau ingin disoal kepada Puan Fatimah sepanjang uh, siri uh, talk ni boleh uh, ke ruangan chat untuk uh, tanyakan sebarang soalan lah. So nanti Puan Fatimah akan respon dari masa ke semasa. Okay. So tanpa membuangkan masa lagi, saya mempersilakan Puan Fatimah untuk memulakan siri talk kita pada hari ini yang bertajuk Beringat Sebelum Kenal. Persilakan Puan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh semua. Saya akan uh, share slide sekejap ya. Saya akan give me a bit of time. Okey. Boleh nampak tak? Belum lagi. Sekejap eh. Sekejap. Tak tinggal to share content. Ha, okay, dah muncul. Boleh, okay, muncul eh. Okay, sekejap. Uh, my, it's not uh, appearing on my laptop lagi sekejap eh. Okey, sekarang dah boleh nampak. Tuan-tuan uh, dan puan-puan, saudara-saudari uh, sekalian, uh, di nama saya lah Fatimah Umar Ali. You can see ya. Eh? Okay. Um, ialah cabaran sebagai uh, penceramah melalui webinar ni biasanya kita tak nampak lah orang eh bila kita bercakap tu I cannot see you but hopefully uh, kita masih boleh berinteraksi because in my class selalunya ada a lot of interaction lah I'm using another uh, device, saya menggunakan device yang lain untuk chat. Hopefully, uh, people can, uh, you know, you can say hi to me. I'm not sure I'm testing whether I can see your uh, chat uh, di sebelah uh, the next device lah. Tuan-tuan dan perempuan sekarang, pernah dengar tak AKPK sebelum ni? Kalau pernah, cuba jawab ya. Yeah. Uh, so that I can see you are interacting with me. Ada tak? adakah? Khairul boleh nampak eh? Pernah. Okay. Because I I let me see ya. Yeah. Okay, I can see the chat now. Okay. Terima kasih lah reply kepada saya ya. Yeah. Okay. Uh, just to let you know Okay, EKPK ni dah lama dah EKPK is a, an institution Ataupun agency di bawah Bank Negara And uh, kita ada Tiga skop perkhidmatan lah uh, We give uh, financial Education, okay itu skop yang Pertamalah uh, kita memberi uh, Apa tu um, uh, Educate orang Kita educate orang ramai tentang uh, Apa yang Perlu Apa yang perlu Uh, apa yang you perlu nasi, nasihat tentang contohnya you nak kerja, you nak beli kereta ke, nak beli rumah ke. So these are the things yang kadang-kadang you don't know who to ask because there are no experts in the field. Jadi you pergi ke AKPK. Dan bila you approach AKPK untuk mendapatkan uh, nasihat, semuanya adalah percuma. Okay? So hari ni kita akan uh, bercakap tentang topik kita pada hari ni. Going back uh, Ha, ini beringat sebelum kena. So what is it about eh? Saya ni dengan AKPK dah 8 tahun. Sebelum ni I was in the banking sector. Okay. Jadi uh, kebanyakan financial advisor AKPK ni memang ada banking background lah. Okay. Kalau you tengok eh, apa yang saya cuba share sekarang ni adalah uh, bagaimana kita nak describe eh, kepada uh, sesiapa saja yang berminat untuk buat perancangan kewangan. Um, bagaimana you can build you punya uh, asset sekarang ni kalau you tengok umur sekarang asset semasa whatever you have kalau you ada uh, duit dalam account duit dalam uh, apa tu tamu haji for example, you need trust ataupun mana-mana yang you uh, menyimpan uh, wang uh, harta maksudnya nilai semasa harta itu dalam bentuk rumah, kereta uh, emas dan sebagainya, ini adalah asset ni pada hari ini Uh, this is what we have. Now. Kalau awak nampak sebelah kiri bawah tu ya. Dan sebelah kanan pula, tuan-tuan okay, perempuan boleh nampak uh, uh, umur persaraan. Uh, then after umur persaraan, kita masih lagi continue living kan. Jadi uh, what we are uh, focusing now, apa yang kita cuba nak fokus sekarang adalah pendapatan yang diterima terima pada hari ini. Tapi yang saya understand tuan-tuan dan perempuan kebanyakannya student kan. Anak-anak uh, lah. Okay. Uh, saya pun, anak pun dah kahwin lah. So, I should, you should, I should be calling you anak-anak lah, okay? Uh, so, mak nak ajar ni, eh. So, pendapatan yang you terima, okay? Uh, itu adalah nanti bila you kerja, you dapat gaji. Kalau orang yang bisnes, dia dapat income dalam bentuk uh, profit dan, uh, dan sebagainya. Ada yang dapat uh, melalui um, pelaburan, dia akan dapat uh, daripada dividen, okay? So, pendapatan anda... Uh, perlu ditolak cukai lah dan perbelanjaan-perbelanjaan lain. Ini, ini biasa. So this is kita panggil cash flow management. Ya. Yeah? Dan selepas you tolak semua yang you perlu bayar, yang lebih itu kita panggil surplus ataupun lebihan. Apa kita nak buat dengan lebihan? Haa uh, Uh, ada Nazatul Sherina boleh kecilkan ruang partisipan di sebelah kanan sebab tak nampak full slide. Uh, is it for me to adjust atau somebody else? Ada idea tak? Okay, I'm looking at the chat eh. Somebody saying dia tak nampak uh, slide eh, full slide. Boleh kecilkan ruang partisipan di sebelah kanan sebab tak nampak full slide. Ya. Yeah. Point. I think yang tu saya ke? Ha ah, ya yeah, betul puan. Okey sekejap eh. Ah tu tadi. dah... Ha benda tu rasanya puan puan kena buang terus kot sebab okay. memang dia dia block terus. Okay, Let me see. Where else can I see the check? Kau tidak ada nampak chat ni. Sekejap eh. Ha ha. Uh -huh. Saya tutuplah chat. I think macam ni lah. This is how we going to do it. Sekarang nampak tak? Sekarang nampak eh? Uh, because I cannot uh, look at the chat. Saya tak boleh tengok chat. Kalau you all nak interact dengan saya, kena unmute lah. Boleh? Yeah? Kita unmute dan kita uh, kalau ada soalan, boleh tanya soalan lah. If this is uh, ini pula macam mana? Sekarang boleh nampak tak? boleh nampak full? Can somebody tell me? Boleh ya? Okey. Alright. So, bila ada lebihan, sekarang ni kita nak kena fikirkan lebihan tu macam mana pula, okey? So, lebihan tu biasanya kita akan buat pelaburan. Ada simpanan, ada pelaburan. Uh, saya rasa you pernah attend kelas uh, Cik Aziz sebelum ni. Cik Aziz yang cantik molek ya daripada KPPK. So, dia akan bercakap tentang um Uh, I think aliran tunai, perbelanjaan, pendapatan, uh, savings, okay. So, we are talking about pelaburan sekarang lah. Savings you need to have at least 6 bulan kos sara hidup untuk emergency fund. So, kalau pelaburan, okay, kalau nak melabur tu kena tengok lah risiko. Okay, sebab pelaburan mesti ada unsur-unsur risiko. Uh, kalau you belajar uh, tentang ni, you akan tahu bahawa higher risk Okay, higher income. Orang cakap kalau risiko tu makin tinggi, itulah orang cari. Sebab kenapa? Sebab uh, pulangan dia lebih tinggi daripada yang berisiko rendah. Uh, jadi bila risiko tu rendah, pulangannya lebih rendah lah. Okay, dan uh, kenapa you nak uh, buat pelaporan? Okay, so we will talk about that later. So yang pentingnya sekarang ni, uh, untuk achieve apa yang you ada sekarang, aset sekarang kepada nilai yang lebih tinggi pada masa depan. Salah satunya of course simpanan. Tapi simpanan kadang-kadang kita guna for emergency, right? Kadang-kadang kita guna untuk capai matlamat kita yang lain. Jadi other ways of achieving higher asset value dalam masa, pada masa hadapan adalah dengan melabur. Pelaburan. Okay. So, kalau tuan-tuan tengok di sini, ya, all this, eh, we are talking about setakat ni, adalah uh, perancangan aliran tunai perancangan pelaburan okey dan kalau kita nak merancang okey uh, tentang persaraan uh, itu pun will be part of inilah apa yang kita tengah bincang sekarang ni okey kalau saya tanya umur student sekarang berapa average umur student yang ada sekarang ni sebab mostly adalah student kan so berapa umur you all 21 25 So what's the average age? 19 ke 23? 24. So 21. Uh, somebody said 21. So 21 tu betul lah ya. Yeah. So uh, selepas you graduate nanti you akan bekerja lah. Right? So kalau 21 tu memang sangat-sangat muda lah. Uh, tapi anak saya umur 22 dah kahwin dah gatal betul nak kahwin kan. So saya uh, so nak kahwin saya bagi je kahwin masa COVID dah gitu safe banyak betul eh. Okay. Lepas you dah grad nanti, okay, you mesti nak bina career dulu, betul tak? Jadi biasanya, sehingga umur 30, you masih mencari-cari lagi apa yang sesuai dengan jiwa masing-masing. Yelah okay? nak kerja ni, nak kena kira jiwa juga, bukan nak kira poket saja kan? So, sebelum umur 30, ada juga yang dah mula nak berkahwin, ada yang akan start having babies. Jadi, selepas itulah, selepas umur 30, Uh, masa tu you akan lebih serius uh, dalam pengurusan masa hadapan. Okay. Uh, selepas umur 30, actually umur kita panjang lagi tak? I mean you dah hidup 30 tahun, uh, bagaimana selepas tu? Uh, kalau rezeki you umur panjang lah kan. Uh, mungkin ada yang hidup sampai umur 80. Ha, uh, kalau rezeki lagi baik sampai umur 90, 100, who knows kan. Jadi kalau you tengok sini, Okey, umur 30 eh. Itu mungkin kita cakap contohnya Cik Khairul lah sekarang eh, lebih kurang umur 30. Okey, dia akan bekerja, dia akan mengumpul aset, membina kita panggil wealth accumulation stage eh, selama 30 tahun sehingga uh, umur persaraan dan selepas tu nak kena hidup lagi. Okey, selepas tu tanpa pendapatan aktif. Okey, so uh, lepas umur uh, 30 tahun ni lah, Uh, baru you, macam saya kata tadi, you akan fikir macam mana you nak melabur? Macam mana you nak bina aset, Macam mana you nak bina wealth? Kan? Jadi, 10 tahun lagi, di usia lebih kurang 40-an, you akan memikirkan how much do I need for retirement? Berapa saya, berapa saya perlukan untuk persaraan? Uh, jadi, bila you fikir pasal persaraan tu, you know, after persaraan, you dah tak ada income. Jadi, you perlukan Uh, a big sum lah untuk support you punya hidup. Kalau hidup lepas persaraan 20 tahun, 20 tahun tu lah. Uh, bagaimana you nak finance yourself? Okay. Uh, kalau Ini semua kita kena fikirlah daripada awal ni kita rancang. First rancang tentang uh, bina kerja. Selepas so, tu tentang wealth accumulation. Okay. Uh, sekarang saya ada soalan. Apakah jenis, tiga jenis perancangan yang berlaku di sini? Siapa boleh bagi jawapan? We are interacting now. Tiga jenis perancangan yang berlaku di sini apa dia? Setakat yang saya dah kongsi sekarang ni. Okay. Perancangan masa hadapan, yes. But to be more specific lah. Dia ada word, wording dia. Yeah. Um, Perancangan apa tu? What kind of perancangan? Okay. Saya, ber, saya bagi jawapan lah eh. So the first one tadi saya cakap tentang per, uh, perancangan aliran tunai. Okay. Ini you dah buat dengan Cik Aziz dulu. Yang mana you have to know how to prepare you punya budget atau you punya perbelanjaan. Itu perancangan aliran tunai. Yang kedua adalah perancangan pelaburan. Okay. Untuk Uh, sebelum you start ya eh, pelaburan you kena tahu juga, juga you punya risk profiling. Risk profiling ni maksudnya you jenis macam mana. Orang yang sanggup uh, ambil risiko yang tinggi ataupun tidak. okay? bila kita cakap seorang yang adventurous yang uh, sanggup ambil risiko yang tinggi. Mungkin dia suka bungee jumping ataupun uh, flying out from an aeroplane kan pakai parachute kan. Orang yang macam ni, not necessarily dalam bidang kewangan dia berani nak ambil risiko kewangan. Maksudnya dia nak masuk saham yang you know, berisiko tinggi atau tidak uh, tak semestinya, tak sama. So bila saya cakap pasal risk profiling ini lebih menjurus kepada orang yang nak melabur. Okay. Risiko dalam bidang pelaburan. Okay. So, uh, the third one uh, adalah perancangan untuk retirement. Persaraan. So these are the things that kita tengah bercakap sekarang lah. Yeah? So kenapa kena melabur? Okay. You rasa kenapa kita kena melabur? Anybody nak nak uh, contribute? Kenapa kita kena melabur? Ha. Senyap je student USM. <laughs> Untuk pendapatan pasif, yes, that is one good answer. Dapat duit lebih cepat. That is also good answer, but boleh juga hilang duit cepat pun boleh juga ya, yeah? okay. So I give you uh, apa yang sebenarnya berlaku bila kita uh, melabur. Okay, kalau kita simpan, simpanan kita buat di dalam account bank ataupun yang mana mana yang give very low return. Uh, maksudnya macam katalah simpan dalam satu dana A. Dana A give you about 2% sahaja. For example macam fixed deposit lah. Fixed deposit memang rate dia sangat-sangat rendah ya. Okay. Ah uh, fixed deposit uh, punya return ataupun simpanan tetap di bank, dia punya return tu dia memang link dengan uh, base lending rate bank. Okay. Kalau base lending rate sekarang ni rendah, pulangan untuk uh, simpanan uh, fixed deposit juga sangat-sangat rendah. Okay, so dia tak sama dengan inflation. Inflation rate is going up, kan? Tapi uh, pulangan daripada dana yang uh, return dia rendah itu tak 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 boleh cope dengan perbezaannya. So what happen? Apa maksud inflation? Inflation di sini maksudnya katalah hari ni kopi you, satu cawan kopi berharga for, for example rm setengah. Okay, but in 10 more years yang ke depan harga dia bukan setengah lagi dah dia dah meningkat harga okey sama juga kalau kita cakap pasal roti canai 20 tahun yang lepas roti canai 20 tahun yang lepas mungkin harganya 30 sen tapi hari ni mana nak jumpa roti canai harga 30 sen lagi dah so that is the result of inflation Okay, so bila inflasi kita kata menurunkan nilai mata wang ataupun nilai saving kita Hari ni kita save RM500, nilai RM500 lagi 10 tahun dah tak, tak tak banyak benda you boleh guna kan. So that is why you need to invest part of your money. Jangan invest semua, jangan letak semua telur dalam satu basket. Betul, betul kan? I think you semua dah dengar benda ni eh. Kalau you letak semua telur dalam satu basket, basket tu jatuh, habislah. Kalau you rugi dalam satu pelaburan, habislah semua duit ni. That's why you kena diversify letak di sana sikit letak di sini sikit kalau you perlukan emergency 6 uh, bulan duit uh, simpanan 6 bulan untuk emergency you perlu simpan di mana simpan di dalam uh, tempat yang senang you liquidate dicairkan Okay? but the rest you boleh uh, apa tu uh, letak di tempat-tempat lain diversify untuk tujuan mendapat pulangan yang berbeza-beza Okay? so other than that Uh, macam tadi jawapan yang kita dapat uh, untuk meningkatkan pulangan Untuk you increase you punya asset semasa kepada asset masa depan yang lebih tinggi Because you bila you dapat keuntungan setengah orang dia rolling eh Rolling rolling lagi dan uh, this is called compounded lah You compoundkan you punya pendapatan masuk sebagai uh, apa tu uh, simpanan Ataupun uh, uh, pelaburan uh, pelaburan pokok you dan daripada situ mendapat lagi banyak Okay. Uh, ini adalah cara you nak meningkatkan pendapatan dan aspirasi hidup. Okay. What it means is you mungkin sekarang ni uh, this is your lifestyle. Lifestyle kan? Uh, gaya hidup. Tapi you nak increase you punya lifestyle. Macam mana nak increase lifestyle? Takkan kita nak macam tu je all the time kan? Uh, mungkin you teringin nak tukar kereta, teringin nak ada rumah yang besar dekat bandar. So these are the things yang you nak achieve. Your dreams. Dreams ni kan tuan-tuan dan perempuan, anak-anak semua. If you don't write them down, you tak tulis dalam buku, you tak ada buku ataupun mana-mana lah sekarang handphone pun ada, you boleh tuliskan senarai kan. Setengah orang dia panggil apa? Dia panggil bucket list. Okay? Kalau you tak ada bucket list, you tak akan nampak you punya dream. Setiap dream, dia ada price tag dia. Saya bagi contoh eh. Kalau you nak beli kereta, you nak tukar kereta. Katalah you nak pakai uh, a particular Honda dan Honda itu harganya RM150,000. Okay? You tak akan dapat loan 100%. You akan dapat loan paling tinggi pun 90% kalau you dah kerja nantilah eh. So bila you dah dapat loan 90%, maksudnya you kena top up duit 10%. Uh, 10% daripada RM150,000 is RM15,000. You must have that cash. Uh, this is your dream. Kalau you tak tulis your dream, Ah, You tak susah lah nak achieve sebab you tak ada buat planning. So the first step adalah writing it down. Of course lah dreaming is the first step lah. Kalau you tak dream, you tak tak tahu apa you nak. Betul tak? Okay, dreaming is the first step. The second step is to write it down. Ah, ha? Dan kalau boleh, letakkan price tag ni sekali. Ha, saya perlu ada at least deposit RM15,000 untuk my dream car. Okay. The third one adalah planning. Then you plan. How am I going to achieve? Okay. So, mungkin you akan uh, ada, oh okay, I should do this, I should do this. So, this is planning. Write down your your plan. Yang keempat yang perlu ada adalah action. ada uh, action plan itself. Okay. But pelaburan pun ada, macam saya cakap tadi, risiko-risikonya. Okay. So, what I'm going to focus hari ini, kalau sesuai dengan tajuk kita hari ini, adalah lebih kepada penipuan. So, this is the first aspect. Bila you nak buat pelaburan, okay, ataupun simpanan, Uh, ataupun duit tu dah memang simpan, dah ada plan nak buat something, tiba-tiba berlaku -tiba penipuan pula, kena tipu. So, macam mana nak elak? So, we are going to do that. Huh? But before that, you kena tahu, bila you nak buat perancangan kewangan, tadi saya cakap ada empat benda yang kena buat. But the act of perancangan kewangan, financial planning, okay kalau you belajar, uh, dia ada six steps. Okay, six steps maksudnya, uh, you kena menetapkan matlamat. Menetapkan matlamat ni maksudnya you have... Uh, to write down your goal Tadi dah cakap tulis kan uh, Lepas tu dapatkan maklumat Apa yang you nak achieve Apa harga dia You analyze apa you ada Analyzing data adalah Apa yang you ada pada hari ini Dan apa yang Berapa banyak lagi shortage Yang you nak achieve Okay Then you build your plan Dan melaksanakan plan Maksudnya you kena take action lah Implement it Okay Dan yang penting Kalau you tengok nombor 6 tu Itu banyak orang um, Mungkin tak buat lah Okay bila you dah buat take action you kena review dan monitor ha, itu dia kata mengkaji dan memantau review dan monitor maksudnya uh, sometimes things change contohnya sekarang ni dalam keadaan uh, politik yang um, you know volatile kan kadang-kadang ada perubahan uh, kerajaan dan sebagainya so things uh, boleh affect kita punya uh, apa tu investment ataupun uh, mungkin juga sesuatu berlaku contohnya kita sihat sekarang ni tiba-tiba accident dan uh, duit kita perlu digunakan banyak untuk rawatan dan bila duit dah dikeluarkan untuk rawatan this is unplanned sebab kita tak ambil insurans contohnya uh, kalau you ambil insurance it's okay but you didn't take insurance you have to use duit yang you save untuk yang tadi itulah you nak achieve macam-macam kan dream you tapi uh, something happen yang yang um, merendahkan baki uh, simpanan. So you need to review apa yang I boleh buat dengan apa yang tinggal sekarang ni. So these are the things yang you boleh uh, apa tu buat dalam achieving your dreams lah eh perancangan kewangan. So uh, kepada yang um, you, students lah anak-anak eh saya ada soalan eh anybody sebelum ni pernah kena tipu tak? Ada tak berlaku penipuan? Anybody? Tak ada? Tak ada semua okey? Alhamdulillah. Uh, scam. Ya, kita cakap pasal scam lah. Ya, betul. Tak pernah. Tak pernah. Uh, Alhamdulillah. Miss Tang Miss atau Mr. Tang tu. Uh, okay, that is good. Tapi uh, eloklah kalau you berhati-hati ya. Because someday, bila you dah bekerja, you will come into money kan. You akan ada duit. Dan um, dia orang ni, vultures ni kan, dia ada target dia tau. Uh, dia, dia walaupun Uh, penipuan scam ni boleh berlaku kepada semua orang. Anybody boleh uh, ditipu. Tetapi um, sebenarnya uh, there are certain targets. I, I, saya akan share dengan you eh. Siapa yang selalunya ditarget secara khususnya eh. Sekejap. I have some info here. Okay. okay. Walaupun saya kata anybody boleh discam. eh selalunya dia will go after orang kampung. Orang kampung ni kadang-kadang sebab dia rasa lah, maybe scammer ni dia rasa orang kampung not exposed to isu-isu semasa. So, uh, dia akan jadikan dia orang ni sebagai target utama. Also, orang yang pesara, yang menerima duit pencin yang besar. Uh, after you dah kerja 20 tahun, 25 tahun, you pesara kan? Kalau you pejabat awam, you akan dapat a huge amount of money uh, dia panggil duit gratuity gratuity persaraan uh, it can be 100,000 200,000 some people higher up lagi ya yeah, can can have a million Uh, dia walaupun kita cakap swasta, ada juga yang uh, dalam uh, sorry tadi jawab awam dalam uh, sektor swasta sekat, uh, sendiri pun kalau you uh, in management level, okay management level, dia kadang-kadang dia ada uh, kita panggil handshake agreement yang mana uh, bila you berhenti kerja pesara. Uh, dengan uh, swasta and you are At certain level of management You akan dapat duit yang banyak juga So these are the things, uh, the people Yang dia they go after, sebab duit tu Tiba-tiba dapat kan, so they want Dia lah, buat apa dia nak scam you 5-6 ringgit, buat penat je kan uh, So dia cari yang Big ticket punya ni lah, yeah? pelajar Students pun, surprise-surprise eh, I, I'm quite uh, surprised that you all tak terkena. But which is good lah eh, tak terkena is good eh. Tapi uh, kita dapat complain juga daripada some universities yang student pun ada juga ditipu ataupun di-scam. Okay. Uh, selalunya they go after duit biasiswa, PTPTN. Uh. So bila you dapat, dia tahu lah. Dia tahu. They can estimate bila duit PTPTN masuk. Uh, so dia akan ajak ayu satgi tengok ada macam-macam jenis uh, apa tu pelaburan ataupun scam ah uh, cara mana yang dia uh, ambil lah kaki tangan awam kaki tangan awam is also a target you know why sebab kaki tangan awam adalah apa kita cakap um, uh, dia senang dapat loan lah yeah? bila dia senang dapat loan pinjaman angkasa which allows them untuk deduct daripada dia punya salary uh, jadi orang bank akan uh, cari dia orang untuk offer loan so bila senang dapat loan orang-orang uh, scammer ni akan go after them okay uh, bila kita tengok okay kita tengoklah sekarang one by one eh pengambilan deposit tidak sah okay biasanya melibatkan bentuk-bentuk pelaburan sebenarnya okay Itulah daripada awal tadi actually kita cerita berkenaan dengan persediaan untuk persaraan. Betul tak? Eh? Wang yang dilaburkan ni kita cari dengan penat lelah kita. Hari-hari kita kerja, pakai okay, penat lelah kita, kita nak laburkan. Of course lah kita tak nak dilabur di tempat yang ada penipuan. Okay? Nak elak daripada situ lah. Eh? So ikut laporan, I'm reading satu laporan. Eh? Laporan dikeluarkan oleh polis diraja Malaysia, PDRM. Eh? dia mendedahkan bahawa seramai 974,301 individu kerugian banyak mana? 3.8 bilion ringgit eh? Uh, disebabkan skim-skim penipuan. Okay? Uh, ini data terkini ni. Maksudnya uh, dikemas kini March 2021. Okay? 974,301 aduan. Tak ketu hampir mencecah 1 juta. 1 juta you. Okey. Uh, yang ini yang melaporkan. Yang tak lapor macam mana? I'm sure kalau you campur dengan yang tak buat laporan, it will be more than 1 million. Okey? So you kena ingat ya, di bawah Akta Perkhidmatan uh, Kewangan 2013, kita panggil uh, Financial Services Act ya. Uh, siapa yang ke, yang uh, issue uh, Financial Services Act ataupun Akta Perkhidmatan Kewangan. Ah uh, come chat. Siapa yang isu? Ha, itu bank negara lah. Okay. Bank negara yang uh, isu akta uh, perkhidmatan kewangan 2013. Eh. Okay, apa yang akta ni katakan? Okay, perbuatan menerima deposit tanpa lesen. Ha, ada syarikat banyak yang terima deposit tanpa lesen. Eh di bawah akta ni adalah dilarang sama sekali. Termasuklah main kutu. Pernah dengar kan main kutu? Korang jangan ingat main kutu tu selamat ya. Eh? Ha, main kutu adalah salah satu kesalahan juga tau. Ada pesalah boleh didenda tidak melebihi RM500,000 atau dipenjarakan tidak melebihi 10 tahun atau kedua-duanya sekali. Okay? Ni kalau you tak percaya, okay, saya um, saya bagi you satu assignment lah. Okay? Uh, assignmentnya malam ni you google, you google, eh. Okay, malam ni you google. Section 3. Akta larik larangan kumpulan wang kutu. 1971. Ha, nak gelak-gelak lah. Tapi gelak tak gelak ini assignment eh. Ha, uh, section 3 akta larangan kumpulan wang kutu. 1971. Okay. So that is such an akta salah satu kes eh, yang melibatkan kutu ni yang pernah lah sebelum ni disiasat kes kutipan wang kutu untuk pakej pergi umrah ha, ini adalah melibatkan satu syarikat dulu ni ibu kutu lari dengan duit-duit kutu dia lari ha, yang lain-lain tinggal garu kepala lah mati kutu <laughs> so you hati-hati eh Because uh, benda ni memang ada atanya. Of course you boleh buat laporan eh. But uh, bila you melaporkan kata duit you dilarikan orang but at the same time you participate kutu itu pun menjadi satu kesalahan. Okay. Dan kalau tengok situ ada lagi yang lain-lain tu macam perdagangan mata wang asing. Uh, ini kita panggil forex. Eh? I'm sure you pernah dengar forex. Soalan saya. Saya nak tengok you jawab. Eh? Forex itu haram atau halal? Banyak students yang involve uh, forex. So forex tu haram atau halal? Haram. Yes. Betul satu. Anybody else? Okay. Kenapa dia haram? Eh? Bagaimana yang dikatakan haram? Um, can somebody unmute? Unmute dan uh, jawab. Saya nak you all share juga dengan saya. Unmute eh. Kita tak nak tengok dekat chat. Kita nak dengar juga. Bagaimana yang dikatakan haram? Anybody? Ada hero-hero ini USM tak? Ah you all ramai tapi tak ada, Eh? Okay, tak apa. Ha, bagi tahu you eh. Haram forex dari dua sudut. Dua sudut. Sudut yang pertama ah, dari segi perundangan. It's not legal. Okey. Bukan okay, malam tu dah, saya, dah, saya dah unmute kan Nazatul oh, punya okay. ni. Silakan Nazatul. Ah ya Nazatul, come. Uh, nah. Mari kita share Sekejap, ya, sekejap ya. uh, Saya dengar je Macam tak haram sebenarnya <laughs> Okay uh, Okay, let me share lah Kalau macam tu ya Kalau you okay. tengok uh, Dia punya haramnya Daripada dua aspek Macam saya kata tadi Aspek yang pertama Dari segi legal Dia tak legal lah Okay uh, You tidak boleh uh, Deal in forex Kecuali kalau you ada lesen Lesen daripada mana Daripada SC Atau Securities Commission Okay. Uh, then lagi satu, haram dari sudut syariah. Dari sudut syariah pun haram. Kenapa dia haram? Disebabkan oleh, okay, dia, dia, kalau you kaji balik uh, forex itu sendiri, uh, dia ada unsur-unsur yang uh, melanggar syariah lah. I'm not going to go into details but you can google and find out lah. So, daripada dua aspek ni, legal dan syariah haram. So, uh, menurut statistik PDRM, uh, police, eh, polis, eh, uh, ni uh, saya baca, uh, statistik PDRM, selain emas, eh, pelaburan mata wang digital, itu pun pernah dengar kan? Uh, skim cepat kaya, of course lah pernah dengar kan? Uh, skim cepat kaya ni masih menular lagi sampai hari ni, daripada zaman Pak Mantelo dulu, waktu tu started in Perak. Pak Mantelo ni, masa dia started in Perak dulu, uh, masa diserbu eh, Ha, masa ada serbuan tu, masuk-masuk saja ha, tempat operasi dia rumah uh, toke tu, you jalan pijak wang tau. Berjalan tu, dalam rumah, you pijak duit, punya banyak duit. Ada lagi dalam almari, buka almari, bertimbun jatuh. Ha, itu masa zaman Pak Mantelo dulu eh. But Uncle Now pun adalah, of course dia tak simpan di rumah dah. Okay so tadi saya cakap menurut statistik PDIM, selain mas pelaburan mata wang digital apa aman telu ataupun Meskipun cepat kaya yang masih menular forex adalah antara yang masih popular among uh, traders Okay, so kita kena hati-hati ya -hati, eh. don't deal in illegal things lah Okay, so lebih kurang je sebenarnya modus uh, modus uh, operandi eh kes-kes penipuan ni eh. sama juga dengan skim pelaburan atas talian Ha, kalau kita tengok ada kat situ eh, yang ketiga tu skim pelaburan atas talian ha, ada skim kad kredit gores dan menang, pernah dengar? Ada juga kan? Gores dan menang ha, ni ada lagi penipuan pinjaman bank ha, so lebih kurang je otak-otak penipu ni eh ha, sedikit ni boleh jadi warga uh, Malaysia warga tempatan, boleh jadi juga sindiket antarabangsa okay? dia buat uh, dia akan buat panggilan telefon tau Uh, ha, dia buat panggilan telefon secara rambang. Ha, dia tak lah, kononnya dia mewakili bank. Okay. Kononnya dia call sebab nak sahkan transaction kat kredit. Okay. Uh, ha, dia suruhlah you baca kat kredit number apa-apa kan. Ha, ataupun konon-kononnya ada transaction daripada akaun pinjaman nama you. Eh? Ha, nama mangsa tadi tu lah. Kalau mangsa yang cepat, jenis yang cepat gelabah, you senang gabra, okay habislah. Habislah you. Okay. Padahal dia sendiri masa tengah cakap dengan uh, apa tu sindiket tadi tu uh, dia dia tengah on the phone. Masa orang tu cakap dengan dia dia pun terperasan juga Dia kata dalam hati dia kata eh bila masalah aku ada kad kredit dengan bank A? Rasanya ada memang ada dua kad kredit dengan bank B, bank C, bank A tak ada pun tapi dia ni cakap pasal bank A kan. So, gabram ni pasal melayang 100,000 daripada uh, simpanannya. Uh, itulah masalah yang pernah berlaku eh. Ha, so, boleh tak dapat balik duit you? Ha. Kalau you kena scam RM100,000, RM300,000, RM500,000, boleh dapat balik tak duit kita tu? Kalau mangsa, okay, kalau, saya bagi example lah, memang tak dapat betul uh, Leong. Kalau you jadi mangsa dan you dah transfer duit you kepada akaun kononnya lah. Dia cakap lah dia akaun amanah bank negara. Mana ada. Okay? Tak pernah wujud pun uh, apa tu akaun amanah bank negara but somehow mangsa dia percaya bulat-bulat. Okay. So dia pun transfer. For example, dia transfer pada pukul 12, uh, 12 tengah hari. Okay. Within 2 minit saya 12.02 duit, tu dah tak ada dalam akaun lagi dah. Okay pergi mana? Uh, you rasa-rasa mana akaun si penyangak tadi tu? Akaun dia bukan kat Malaysia pun. Dia dekat offshore account lah. Okay. Ataupun akaun di luar negara Okay Dan duit ni Dengan secepat kilatnya Dia dipindahkan ke akaun-akaun lain Bukan dia transfer seketul macam tu tau uh, Dia orang ni Otak penipu ni dia cerdik Dia dah kaji dah Macam mana dia nak dapat uh, Apa tu duit tu dengan secara kononnya selamat lah eh. So dia orang ni otak penipu antarabangsa uh, Level dia memang level kayangan lah okay. Dia nak pindahkan duit Okay dia dah pecahkan. Duit you masuk RM300,000, duit tadi dah dipecah-pecahkan. Pecah, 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 transfer account ni, transfer account tu. Okay. Dan dalam masa 30 minit je, semua dah hilang. Ha, semua dah, dah, landing dalam account dia yang betul-betul tu, yang dekat luar negara, yang tax free account. Tak kat mana. Okay. So you cari memang tak ada dah duit you. So kalau you nak report, memang you boleh report polis. Of course, I encourage sesiapa yang terkena penipuan. Uh, kita report supaya benda ni tidak berlaku kepada orang lain. Kalau you tengok lately eh uh, since last year dah ada beberapa orang ditangkap because of this because of that. Kenapa? Uh, dah jadi macam collect dah collect dah tipu orang ramai baru nak tangkap. Kenapa daripada awal-awal nak tangkap? Dia orang ni bukannya bodoh. Eh dia orang ni dah memang kaji dah macam mana untuk tidak senang ditangkapkan. So it's not easy untuk uyu tangkap dia orang. Uh, kita kena build a case, kita kena investigate, kita kena letak orang kita dalam company dia. Orang ni pula risiko dia sangat tinggi. Betul betul kita kata macam kita umpan eh, kita umpan orang kita letak kat situ tu. Uh, memang uh, high risk lah. Uh, anything can go wrong. Lepas tu by the time uh, nak kena tangkap pun kita kena make sure duit tu ataupun buti-buti semua ada kat situ. No point nak pergi serbu tiba-tiba benda semua dah tak ada dah. Okay, So that's why it's not easy. Okay. Lagi satu yang duduk Kampen uh, lah dalam social media Kalau you buka lah Facebook You buka Instagram I think hari-hari ada case macam ni lah Dia janji dengan you tak apa you ada masalah sitos masalah sikris, you tak tahu lagi eh mungkin you all uh, student you, you tak berapa aware uh, tentang sikris sitos sikris sitos adalah jenis uh, apa orang kata credit report lah eh, yang mana dia akan uh, senaraikan kalau you punya hutang tu tak berbayar ada tunggakan bank nak bagi loan kat you memang tak boleh lah sebab you dah ada record yang tak cantik bila rekod tak cantik, takkan bank yakin nak bagi loan baru kepada you kan? Jadi, because of that, uh, dia orang ni lah, dia akan cuba offer kepada you. Tak apa, tak apa, ada masalah si Chris, ada masalah si Tos pun, kita boleh tolong approve. Dah masuk AKPK, you kena blacklist pun, tak apa. Datang kepada kami, kami boleh tolong. Tapi kena letak deposit lah, kena letak itulah, letak interest yang tinggi lah. Pinjam RM100,000 masuk dalam akaun you RM50,000, RM50,000 lagi pergi mana? Uh, so, this are uh, kita panggil jerung-jerung uh, lah yang, yang menanti peluang untuk menipu. Eh. So, um, harga-hargilah cakap benda-benda ni berlaku. Eh. Kalau you buka saja Facebook tu ada je kalau you masuk macam uh, I'm not sure about Pinang tapi kalau Kedah ni dia adalah uh, Facebook untuk uh, penduduk Kedah Jitra Alostar Jitra you know so if you look at these pages ataupun groups eh uh, ada orang yang uh, cuba uh, offer uh, kita boleh sambung bayar kalau you ada masalah uh, kereta ha be careful with that sambung bayar kereta jangan sekali-kali kalau you tak boleh bayar hutang kereta you you pergi serahkan kepada pihak lain untuk sambung bayar just because you nak record you cantik. Uh, then you akan get into trouble lah. Okay. Skim Ponzi. Apa pula skim Ponzi? Ponzi skim pernah dengar tak? Anak-anak ha, dah pernah dengar Ponzi skim? Uh, ni pun ah uh, pernah. Eh? Good, good. Uh, ni pun macam money game. Okay. Uh, macam skim cepat kaya jugalah. Uh, tapi kalau tukang-tukang yang duk main campaign cari ahli ni, dia tobat dia akan kata, ini bukan skim cepat kaya. Ini bukan piramid. Ini bukan binary system. Okay? Ini bukan makau scam. Ah ha, yang dia kata bukan tu itulah ya. Okay? Ha. <laughs> along pun, along pun bukan nak mengaku. Dia kata diri dia along, betul tak? Dia kata saya nak tolong je. Ha, siapa so dia yang orang pencuri pun takkan dia nak kata dia mencuri. Ha, macam tu lah. So, you better be careful. Eh? Macam mana nak kenal Ponzi Scheme? Ha, ni saya baca ciri-ciri Ponzi Scheme eh, untuk elak lah. Eh. Kalau you tengok eh, uh, pelaburan ni, sokot pelaburan lah. Okay. Kalau dia menjanjikan, hmm, ciri-ciri dia janji pulangan dia tinggi. Kalau you tengok, eh, kalau ada unit trust ataupun for example pelaburan-pelaburan yang selamat di Malaysia ni macam tabung haji dan sebagainya, berapa pulangannya? Ah, Jangan jawab. I tak nak you jawab dekat chat. <laughs> Okay, jawab dalam hati cukup. Okay. So pulangan tak tinggi lah. Okay. Especially dalam keadaan ekonomi sekarang. So um, kalau you tengok kat sekarang ni pelaburan yang melibatkan bank pun return dia tak tinggi. Tapi dia orang ni uh, memang offer gila-gila punya pulangan. 10% is rendah. Untuk program macam ni 10% sangat rendah. It can be 30%, it can be 40%, 50%. Itu janji dia orang. Okay. Kononnya, ha, lagi satu ciri dia kononnya, saiz pelaburan you kecil je. Comparing kepada pulangan you akan dapat tinggi nanti. Ha, itu you kena compare juga. Apa yang uh, you kena keluarkan. Ha, dia cakap, okay letak deposit contohnya RM50,000. Nak dapat RM50,000. So such a huge difference between pelaburan modal dengan pulangan. Uh, lepas tu dia jamin pula. Jamin apa? Dia jamin tak ada risiko. Okey pelaburan apa yang tak ada risiko uh, tuan-tuan perempuan? Uh, belajar mana tu tak ada risiko? Uh, Okey. Ahli pula kalau boleh pula bawa ahli baru. You ahli you dah join. Okey. You kena bawa ahli-ahli baru. Uh, you dapat pula commission sebagai introducer. Ha, ini pun salah satu ciri dia juga. Okey, Sedikit ni dia akan pastikan you bawa masuk you punya kawan-kawan, you punya saudara mara kan. Uh, because you know these people, dia akan push you, dia akan push you sampai to the limit lah. Okay. Uh, scheme ni uh, pun macam dia lah lebih kurang scam-scam yang lain juga. Okey, Dia involve wang penduh, pendahuluan lah. Okay? That means you kena put uh, some money. Ha, kena letak letaklah berapa akaun ni nak buka. Satu satu kepala mungkin RM8,000. Uh, you nak ada 10 kaki, 10 kepala, uh, kali 8 For example macam tu lah. Okay. Uh, buang pendahuluan dan uh, dia dia akan tunjuk bu, uh, bukti syarikat. Ada juga okay, company yang macam ni, dia tunjuk bukti tau. Uh, dia kata, okay, kita register dengan SSM. Uh, ini lesen SSM kita. SSM tu apa? Syarikat uh, suruh Hanjaya syarikat Malaysia. Kalau you nak buat bisnes, kena daftar dengan SSM. Uh, so, di sinilah membezakan you dengan orang lain. Okay. Kalau you ada ilmu yang mencukupi, you akan faham. Kalau pelaburan, SSM sahaja tidak cukup. Okay. Kalau dia nak terima wang, okay, pengambilan wang tanpa lesen daripada bank negara, boleh tak? Tak boleh kan? Tadi dia kata dia register SSM. Okay, fine. Tapi dia register tak? under bank negara untuk penerimaan deposit. Okay. If dia register, kalau dia dia minta buat permohonan, of course bank negara akan investigate dia dulu. But these companies tak akan register sebab kalau kena investigate memanglah bank negara tak akan luluskan. Okay. So lagi satu yang nak cek, check. Kalau, kalau dia bentuk pelaburan, ya, eh, ada tak dia dapatkan lesen daripada Suruhanjaya Security? Ini semua you boleh pergi ke website. Sebab yang, yang uh, website Suruh Jaya Security you boleh tengok eh. Even scammer punya nama pun ada kat situ. Okay. Penipuan peluang pekerjaan. Macam mana ni? Uh, you all sekarang ni belajar kan student kan? Uh, nanti dah grad nak kerja kan? Okay. Uh, sama ada you baru grad nanti ataupun sekarang ni kalau you tengok eh, keliling kita lah ada orang yang hilang pekerjaan disebabkan pandemik kan. Ha, jadi kalau tengok even syarikat kapal terbang pun tutup. Kilang-kilang pun tutup. Jadi ramai yang tengah cari pekerjaan. Ramai yang desperate sekarang. Okay? Dalam situasi yang agak mendesak sekarang ni, peluang pekerjaan pun tak banyak. So bila peluang pekerjaan tak banyak, bila orang offer saja uh, ada kerja kosong, semua berebut-rebut. Jawatan tu akan jadi rebutan. Okay? Ha, ni satu situasi yang you sendiri kena hati-hati. Okay, saya akan uh, kupas macam mana orang boleh kena tipu. Okay. Um, scam dalam kategori ni sebenarnya pekerjaan tu tak wujud langsung. Okay, memang tak ada. Tak ada langsung. Tapi you dipanggil untuk interview. Bila you pergi interview pun kadang-kadang kalau you notice ya, eh, ada benda, banyak benda doji lah. Doji ni macam, macam nak cakap lah. Eh? Uh, benda yang meragukan. Okay. Uh, kalau you tengok, contohnya you tengok eh. Um, orang yang notice benda ni dodgy ataupun tidak ni biasanya orang tu yang super alert lah, super alert ni macam you jenis yang you notice perkara-perkara uh, ataupun benda-benda yang berlaku di persekitaran you memang jenis tu, personality you macam tu ataupun you memang ambil tahu tentang uh, apa tu isu-isu uh, semasa uh, so you banyak buat reading you buat research then you notice lah eh. contohnya um, orang ni dia tak nampak professional dia tak macam kalau kita pergi interview tu, um, kalau yang interview top management ataupun orang HR, dia tak sama. Personality dia tak sama. Soalan pun tak apa-apa. Uh, soalan pun merepek-merepek lah. Okay. Kali perasan kadang-kadang eh, dia pun macam uh, fidgeting. Eh. Kadang-kadang okay. dia, dia lokasi dia pun bukan di pejabat yang proper tau. Mungkin dia ajak you jumpa di hotel, lobby hotel. Dan you duduk dekat tempat yang agak tersorok sebab dia pun takut kantui juga kan. Uh, ada orang kenal ke ataupun mungkin juga dia cakap-cakap orang over overheard apa yang dia cakap kan. So they are being very careful, fidgety macam tu lah. So kalau you notice eh, um, dia tanya soalan macam ni. Contohnya, um, kejap. Dia tanya soalan macam, uh, of course lah, benda-benda lain-lain dia mungkin bawa borang, you kena bagi maklumat peribadi, nama, nombor IC, alamat semua dah, dah info, uh, nombor akaun bank. So, uh, selain tu ada juga yang minta nombor kad kredit. Apa hal minta nombor kad kredit kan? Uh, lepas tu dia minta you punya social media account. Kenapa nak minta social media account? Okay, kenapa eh? So, you you orang yang, kalau you ni orang yang selalu attend interview, you can actually tell the difference between a real interview dengan a fake interview problemnya kalau orang yang mm, tak tak selalu ataupun tak pernah dah dah 15 tahun dah tak pernah pergi interview then it will be a challenge lah Okay? jadi um, you tahu ya eh, kalau soalan-soalan yang pelik ni uh, you you should get out lah jangan-jangan bagi information yang peribadi yang rasanya tak kena berkaitan dengan permohonan pekerjaan lah Okay? So apa yang berlaku adalah actually bila you bagi semua maklumat peribadi kepada you, you adalah potential untuk mangsa kita panggil apa dia, curi identity ataupun identity theft. Identity theft ni banyak berlaku. Nanti saya akan share identity theft ni dia link dengan apa. Eh? Okay, yang yang pertama uh, risikonya identity theft lah. Yang kedua kalau contohnya kadang-kadang dia minta duit sejumlah wang pendahuluan okey untuk apa untuk kos pendaftaran ataupun pentadbiran ataupun kos latihan lagunnya you Ustaz baru dia, dia nak provide latihan so dia minta you bayar okey even worse kalau offer kerja tu datang daripada luar negara for example China Australia Eropah uh, then you have to pay pula for tiket kapal terbang bayar untuk hotel bayar untuk visa Uh, so, because you are desperate, you nak kerja tu, you sanggup bayar kan. So, these are the things yang pernah berlaku, dah berlaku. Okay, so be careful lah ya. Eh. Kemuncak tahun 2020, last year. Okay. Scam yang paling popular masa tu namanya Income 456. Nah, ini ini nickname untuk this particular scam. Eh. Income 456 ke mana mangsa dijamin bayaran. Okay, company yang rekrut dia ni, okay, dia offer kerja. Kerja apa? Kerja mempromosikan media sosial. TikTok lah, Facebook lah, Instagram lah. You know? Kenapa? Sebab kononnya bisnes tu tadi dia nak as many apa kata followers lah. Followers ataupun likes kan. Jadi bisnes dia akan mengembang. Bila mengembang, you tahu kalau sekarang ni you are famous in social media, you ada banyak follower, you dapat income kan. So kononnya dia nak you tolong promote. Okay? matlamat tugasan ni, okay, kononnya nak dapat lebih followers. Tapi ada pula syarat, okay, syarat dia sebelum you dapat kerja ni, you kena uh, bayar membership fee pula. Kena ada membership fee. Uh, membership fee ni mungkin tak banyak. 100, 200, 500 mungkin tak banyak bagi, bagi setengah orang lah kan. Tapi kalau seorang 100 pun, kalau dia rekrut 50,000 orang, okay, sebab ramai orang tak ada kerja, you boleh imagine duit ni dapat banyak mana. Uh, so, uh, lepas tu dia hilang lah. Uh, so, tak adalah benda ni. Sebenarnya dia nak duit tu je lah. Okay? Uh, dia kata, kononnya sekarang ni ramai sangat orang yang memohon, dia based on first pay, first serve. Uh, so, you pun bayarlah 100 ke 500 yang dia minta tu. Uh, tapi, lepas tu you tengok-tengok, eh mana pergi dah, hilang dah. Okay? So, kalau you tengok sini, ada lagi lah. Selain daripada tu eh, property scam, mule account. Love scam ha. Inheritance scam Kalau kita cakap property scam I think dulu pernah uh, Prima Prima uh, pun pernah ada uh, Dia orang guna nama Prima Even Bank Negara Bank Negara Penipu-penipu ni Dia bukan setakat menggunakan Nama Bank Negara Dia guna logo Bank Negara Dia pakai link eh Fake link lah Yang kononnya Bank Negara Benda ni selalu uh, berlaku dah Even LHDN eh And then, mule account. Okay, ini yang I nak cakap ni. Tentang identity theft yang saya cakap tadi tu. Okay. Ada kaitan dengan mule account. Pernah dengar tak mule account? Account kaldai. Pernah dengar kaldai dadah kan? Haa, ni kaldai account pun ada. Pernah dengar tak? Haa, cuba jawab di chat. Pernah? Tak pernah? Tak pernah. Okay, nanti saya explain ya, ni. To... Okay, tak pernah. Okay. Uh, Mill account ni banyak berlaku kepada anak-anak muda. Students pun ada yang terkena. Okay. Yang mana you ada saving account. Okay. You ada saving account tapi tak ada duit lah. Okay. Bila you tak ada duit, you need money kan. Kadang-kadang ialah -kadang, kita pun teringin eh, orang pergi uh, kita tengok kawan-kawan kita kan. Kat social media ni macam-macam lah benda yang kita teringin. Kita tengok orang uh, pergi Starbucks, kita tengok pergi sana, pergi sini, kita pun teringin juga kan? So, we don't have the money. So, di, bila orang offer you, uh, contohnya sayalah scammer tu, saya cakap, uh, Nazatul, um, saya ada satu offer, saya nak offer kepada you, uh, you bagilah saya guna you punya savings account. Okay? Uh, bila you bagi saya guna savings account, you kalau you ada account lain, you pakailah account lain, tapi saya nak satu aja. Uh, saving account ni tujuan dia uh, untuk uh, saya buat bisnes kononnya. Kenapa tak pakai account saya sendiri kan? Kenapa nak pakai account orang lain? Uh, ni sebab dia, dia cakap lah sebab saya sekarang ni, saya dah pakai account saya untuk bisnes saya yang biasa ni lah. Tapi saya nak uh, buat bisnes baru. So saya nak separate kan this two. Okay? Bila saya nak buat uh, account uh, bisnes yang baru, saya nak tumpang satu account. Saya bagilah kat you RM1000 sebulan. Untuk you mungkin RM1,000 tu banyak kan. So you kata okelah lah what harm can it do kan takat nak pinjam account. So you bagilah kat dia. I don't know what kind of arrangement you boleh buat. Mungkin bagi even uh, you arrange untuk TAC number tu masuk kepada account dia, uh, phone dia. So you bagi dia guna account you. So it's a win-win situation dari pandangan you sebab you dapat duit every month. Okay, kononnya lah. Okay? So what happen is, Orang ni sebenarnya dia guna account ni untuk benda yang tak baik. Uh, salah satu mungkin untuk yang tadi saya cakap, bila dia transfer duit, dia perlukan banyak account. Dia transfer, dia lompat account ni, lompat account tu, mana dia nak cari account-account ni? So, dia boleh guna account-account yang tadi tu sebagai satu loncatan sebelum finally all this money go back to his account. Itu boleh jadi. Yang kedua, dia nak buat penipuan, dia nak collect. Okay, dia nak kononnya jual dekat Shopee atau jual dekat Facebook, jual dekat Instagram barang. Dia jual tudung lah katakan. Tapi sebenarnya bila orang bayar duit, dia tak hantar. Uh, so ini pun salah satu yang selalu banyak guna mule account. You masuk duit dalam mule account, dia transfer duit tu kepada account dia. Okay? Kenapa dia tak pakai account dia? So bila nanti orang buat laporan, report polis tentang penipuan ni, account you yang kena. So bila account you uh, dah dikesan um, terlibat dalam kes-kes uh, macam ni, eh, uh, dia akan jaduh, jatuh dalam kategori amlah AMLA adalah entry anti money laundering act okey akta penggubalan wang haram so bila nama you masuk situ aja okey katalah you dengan account account you dengan bank A selepas ni nak buka bank B bank C bank D sampai bank Z pun dah tak boleh seumur hidup okey because you dah macam orang salah okey yang tak masuk penjara ajalah but you cannot open an account no bank dekat Malaysia ni yang akan bagi peluang pada you untuk buka akaun. Ha, Susahlah nak kerja apa susah lepas ni. Ha, itu mule account. Yang mana you allow orang lain guna akaun you. Okay eh? Faham eh? Ha, love scam tak payah cerita lah kot. Love scam saya rasa, ha, kan tahu je lah orang cakap dia cerita cinta tu kan. Lepas tu, you pun transfer lah duit. Sama lah inheritance scam tu. Kononnya, saya nak cuci duit saya. Ha, ni saya ada di England. Saya Fatimah. Okay, saya Fatima tapi saya duduk di England. Okay, saya ada masalah saya tak boleh balik Malaysia. Saya punya family dah dah ni. Tapi saya dapat duit inheritance juga tapi nak cuci kan akaun saya, uh, saya uh, nak tumpang akaun orang lain contohnya lah. Uh, so, tapi uh, sebelum tu, you bagilah dulu kat saya duit sebab saya nak kena arrange a few things. Uh, this can be an, isu, an issue yang kononnya dia raise lah. Dia dapat duit uh, apa tu uh, daripada inheritance dia ataupun apa kita cakap inheritance? saya Wasiat eh. Okay. Uh, banyaklah kalau dia orang nak tipu ni. Lebih daripada ni pun ada kan? Tapi saya share sikit je ni. Okay? Uh, sekarang dah 11.30. Okay. Orang macam mana yang selalunya jadi mangsa? Okay? Uh, katalah saya ni nak buat satu uh, skim cepat kaya. Saya nak cari orang macam mana. Okay? Saya cari orang yang uh, suka bergaul dengan orang lain. Saya tahu kalau you pandai bergaul dengan orang lain, you mesti ramai kawan. Okay. Saya takkan cari budak-budak gamer tu. Ngarut. Budak-budak gamer duduk dalam bilik satu hari tak keluar entah kencing entah makan pun tidak. Budak-budak ah, ni kita tak nak. Gamers-gamers ah, okay. ni tak ada mem uh, memanfaatkan scammer. Okay. So dia cari orang yang ada kawan ni. Kawan sekeliling. Sedara mara ramai. Memang mesra alam betul. Okay. Uh, so bila you ada kawan senanglah dia nak cakap. Okey, dia akan push you pergi cari lagi ahli, pergi cari orang lain, recruit ramai-ramai orang. So this ah dia targets. Okey. Yang kedua dia akan cari orang yang tak teliti. Okey, kalau dia tak teliti, contohnya even borang yang you sign pun dia tak baca. Tak apa yang you sign. Okey. And then you tak check pun. Uh, dia kata dia register SSM, you tak check pun SSM. Dia tunjuklah lesen bank negara. You pun percaya tu lesen bank negara. You pun tak pernah tengok logo bank negara. You tak pernah ambil tahu pun logo bank negara macam mana contohnya lah. Kalau you tahu pun logo bank negara, you tak you takkan you tak perasan itu just a photostat copy. It's not even an original. A lot of things you kena check eh. Uh, so you tak call bank negara, you tak call securities commission. Ha, so ini orang yang tukang kliniti selalunya uh, akan akan terkenalah. Okay. Dan uh, uh, ini saya tak cakap lah, ini memang research dia orang buat So dia orang cakap, so saya baca je, eh, you bersifat tamak uh, Ada orang yang dia nak cepat kaya kan uh, So dia uh, nak shortcut lah So dia akan uh, masuk skim-skim yang macam ni lah uh, dia, dia tak berusaha untuk nak uh, buat bisnes betul-betul Kalau orang yang buat bisnes betul-betul eh, Kalau you tengok all those people yang dah berjaya hari ni, dia start daripada bawah, dia susah sangat-sangat. Ha, I think budak-budak muda ni semua kenal lah contoh-contoh. anak nak bagi nama apa eh, yang terlintas kat kepala sekarang. Khairul Amin kan. Ha, Khairul Amin tu, <laughs> dia pun start daripada bawah juga. Bukannya dia terus famous. Kalau dia baca semalam eh, dia, dia punya apa tu video hit sampai 2 million in one day in a matter of 8 hours. Dah hit 2 million. Tapi dulu, siapa kenal dia? So, dia daripada awal dia dah berusaha payah, dia berusaha. But, some people dia tak nak macam tu. Dia nak shortcut, dia nak terus nak famous, terus nak ada duit. So, that's why dia akan uh, senang jadi mangsa uh, penipuan. Okay? Hmm. Lagi satu, uh, orang tu tak tamak pun tapi dia cepat cemas. Uh, saya pun buat bisnes Shopee juga. Jual. Ha, bagus, okey lah tu. Uh, nanti uh, apa eh uh, bila lama but we have to bertahan eh kalau siapa yang buat bisnes ni jangan macam kita-kita ikut musim musim ni semua nak jual Shopee kita pun jual Shopee but we should uh, from time to time meningkatkan uh, meningkatkan lagilah perusahaan kita okey okey uh, back to yang uh, slide ni Ha, orang yang cemas ni, orang yang gabra ni macam tu lah. Kalau orang cakap je, uh, saya daripada pejabat polis. Okay, you punya account dah kena macam-macam ni, ni. You pun dah cepat-cepat kalut. Eh? Sampai kat kredit ni yang bukan you punya pun, you macam mengaku, oh, oh ya ke, ya ke. Ha, so, uh, that's why you kena bertenang. Okay, next adalah orang yang kurang ilmu. You don't educate yourself. Education is very important. Tadi saya dengan Cik Khairul bercakap juga pasal education kan. Cik Khairul kan kita setuju bahawa uh, belajar tu sepanjang zaman seumur hidup sepanjang hayat pembelajaran so a uh, baca saya kata dengan dialah saya dah 53 eh masa umur saya 51 i got my diploma in uh, from open university in psychology and tawsling Okay. a uh, when i was almost 53 december last year i graduated from uh, registered financial planning eh, level 7 Uh, so, saya sekarang ahli MFPC lah. Okay. Nak dapat benda ni, anybody pun boleh. Tetapi, uh, dia tak stop lah. Maksudnya kalau you dah graduate, umur 23, janganlah stop situ. Yang official ataupun tak official pembelajaran, always learn something. Belajarlah benda-benda baru. Kalau tidak, something happen, you tak sedar. That's why you boleh kena tipu. Okay? Uh, saya nak share satu video. Ni video pertama, ada dua sebenarnya. Uh, kalau tak clear, let me know ya. sebab uh, I think it depends online dekat tempat you lah. Okay. Hopefully, bismillahirrahmanirrahim. Uh, benda ni tak ada masalah. Video tu silent, oh, Tak dengar lah. Okay, kejap ya. Eh? Give me one minute. um actually saya check semua volume dekat my my disney dah dah on uh, saya try sekali lagi ya kalau saya tak boleh kita skip lah video ni sekejap ya Tak apa, tak apa. You all baca je. Baca je. Okay, uh, sorry ya eh. kalau uh, about volume saya ni uh, dengan Webex ni memang tak berapa pandai lah. <laughs> Betul-betul cakap eh. So, uh, but I hope you can still read eh apa yang dia tulis di situ. Benda ni selalu berlaku. Uh, bila kadang-kadang ni kita realise benda ni kita dah uh, ditipu, um, benda tu dah too late. Okay, uh, bila dah too late ataupun dah terl terlalu uh, lewat lah. Eh. So, Yalah, nak cari macam mana lah duit tu macam saya explain tadi lah kan. You can only buat laporan. Okay. Uh, kalau you tengok di sini, okay, ni ada tiga tempat yang mana you boleh buat laporan. You boleh melaporkan kepada bank negara. Okay. Ada unsur-unsur amla, ada unsur-unsur penerimaan deposit uh, tanpa lesen, ada unsur-unsur melibatkan bank dan sebagainya, you boleh melaporkan kepada bank negara. Ada unsur-unsur pelaburan, forex, trading, eh? then you uh, inform dengan Suruhan Jaya Security. Pergi kepada website dia aja, Okey? Uh, kalau ben negara BNM link. Kalau dengan uh, Securitysc.com.my sc.com.my ataupun you type jelah Suruhan Jaya Security kan. And then kalau uh, other cases ah, uh, you buat report polis juga. Even kalau you nak pergi report benda tu melibatkan ben negara, you buat report polis juga. Because uh, with a police report kadang-kadang lah manalah kita tahu ada cases yang dia boleh retrieve balik ataupun jumpa balik duit tu nak pulangkan balik pada you dia nak bukti kan. So make police report and make reports kat relevant authorities yang lain. Okay. Uh, so kena kena um, um, itulah the thing is that benda ni bila you nak buat report ni kadang-kadang benda tu dah berlaku of course saya pun kesian kan daripada setengah-setengah orang kan dia buat contohnya buat pelaburan dia buat daripada duit pinjaman tau, itu you, you kena hati-hati because tak pernah kita ajar orang, kalau nak melabur, you, you pakai duit simpan, uh, pinjaman never borrow untuk pelaburan, okay, saya bagi tahu kenapa eh, for example tak nak cakap lah uh, apa tu unit trust mana tapi you boleh buat pinjaman untuk beli unit trust, okay, unit trust tu ada dividend of course, but at the same time you pun ada uh, apa kata kata um, pinjaman. Pinjaman yang you buat tu ada interest eh. Uh, bila you kena bayar interest, kalau at a point where pulangan daripada unit trust tu tinggi. Okay? Pulangan tinggi. You bayar interest tinggi juga tapi rendah sikit daripada dividend yang you terima. It's okay sebab you masih ada keuntungan. Tapi katalah dalam masa sekarang ni pulangan dia rendah interest masih tinggi lagi dia fix daripada kadar yang tinggi kan. So bila you kena bayar lebih so you untung ke rugi. Bayar lebih daripada cost. So that's why uh, ini ini baru satu contoh. Banyak contoh lain yang mana yang buat pinjaman personal loan sampai RM560,000, RM100,000. I've seen RM300,000 untuk melabur. Ataupun you buat business dengan kawan-kawan tapi you are not involved in the business. You bukan skill you dalam business tu. Okay? Uh, itu pun bahaya juga. Uh, kalau you bukan dua-dua kaki dalam business tu janganlah pergi pinjam banyak-banyak uh, dan bagi modal pada orang untuk uruskan perniagaan. dah kes tipu. Orang dapat duit takkan dia nak uh, you know uh, share dengan you kan. Uh, so walaupun saya cakap dengan you, abang adik sendiri. Uh, lainlah. Lagilah kalau orang yang kita tak kenal. Okay? So that's why kita kena berhati-hati. Duit kalau duit kita yang kita can afford to lose, uh, itu baru you melabur. Apa maksud dia? Apa maksud duit yang kita can afford to lose? Contohnya, saya bagi contoh eh. Katalah kos arah hidup saya, contohnya pendapatan saya RM2,000. Daripada RM2,000 tu saya boleh simpan RM200 sebulan. Okay? Lepas tu pendapatan saya naik RM3,000, RM4,000, RM5,000. Bila sampai RM5,000 saya boleh simpan RM500 sebulan. Minimum 10%. Ada kan Cik Aziz cak ajar dulu? Minimum 10%. You boleh simpan lebih, that is better. Okay? Kos sara hidup saya katalah walaupun pendapatan saya RM5,000, kos sara hidup saya RM2,000 sahaja. RM2,000 ni untuk apa? Duit makan, duit uh, untuk orang yang berjimat Eh. Orang yang jimat ni memang cukup lah. Duit makan, kalau saya tak kahwin lagi, tak ada anak lagi, mungkin perbelanjaan saya tak banyak. Okay, api air, petrol dan sebagainya lah. So that means I have a, a lot of money yang saya boleh buat savings. So kalau kos sara hidup saya RM2,000, saya perlukan 6 bulan kos sara hidup ini jangan usik. Because katalah satu hari, saya kerja bulan pertama, bulan kedua saya dapat gaji, bulan ketiga dapat gaji, bulan ke-10 dapat gaji yang last. Sebab bulan ke-11 saya dah hilang pekerjaan. Then I need to find a new job. Nak cari kerja bukan senang. So let's say 6 bulan saya tidak bekerja tu, at least I have 6 bulan kuasa hidup yang saya dah simpan. So this is where I akan membantu you. Tapi in excess of that, kalau lebih daripada 2000 kali 6, 12000, ada lebih lagi simpanan saya, that is the amount yang saya boleh melabur. Tapi melabur yang macam mana? So katalah saya ambil insurans, then it's okay. Tapi kalau saya tak ada insurans, tiba-tiba saya sakit, saya nak pakai duit juga. Saya tak boleh kacau duit sehari hidup ni. Ah, So that's why kadang-kadang kita nak merancang ni banyak benda kita kena tengok. Okay? So bila ada lebihan yang kita can afford to lose Kalau duit ni ada lebihan RM10,000 RM10,000 ni, ni kalau lose pun Kalau you rugi ke semuanya pun Dia tidak menjejaskan kos arah hidup you You tak menjejaskan you punya emergency fund Tak menjejaskan benda-benda lain yang you nak achieve Then it's okay untuk you Melabur Even kalau you nak take a high risk on that one On that particular pelaburan Okay Okay So kalau sebagai renungan ni pun kita dah sampai hujung-hujung. Kalau ada soalan eh, kalau saya tak tak notis soalan tadi, uh, boleh beritahu kepada Cik Khairul, mungkin kita boleh unmute untuk tanya soalan sebab I really cannot see your uh, chat kecuali yang timbul. Eh. Uh, merancang matlamat kewangan. Uh, kena rancang. Macam saya cakap tadi lah, dia ada six steps. Okay, merancang, uh, lepas tu you kena take action, after you dah take action, you dah implement, you kena monitor, kena review. Okay, jangka masa macam mana? Uh, saya nak tukar kereta dalam masa for example, 6 bulan. Boleh tak saya sediakan deposit cukup tak untuk 6 bulan tanpa menjejaskan emergency fund tadi? Jangan, jangan usik. So, in excess of that, ada tak duit yang cukup dalam masa next 6 bulan tu, saya nak uh, beli kereta, tukar kereta baru. You have to have that planning. Nak kahwin. Dah kahwin, nak ada anak. Dah ada anak, nak planning for education anak. Benda-benda uh, macam ni. Eh? Okay? So, um, you you apa tu katalah orang yang sekarang ni gaji dia kecil dia rasa macam saya tak cukup lah puan nak simpan 10% okay okay kalau you baru mula kerja for example ni this is your first month bekerja gaji pertama saya tak expect lah you pada awal-awal ni akan buat simpanan it's okay postpone lah 2-3 bulan sebab masa awal-awal ni you nak cari rumah sewa okay mungkin dipinjam duit mak untuk apa tu deposit Sewa rumah, you kena return lah Duit mak, janganlah pinjam duit mak tak bayar Balik, ramai pinjam duit mak Tak bayar balik, duit bank kau reti nak bayar balik, tapi duit mak kau Tak bayar-bayar, uh, so Kesian mak bapak kan uh, So these are the things that masa awal-awal Kehidupan tu you kena Plan, uh, apa yang you nak kena settle You settle dulu, okay Then you start buat simpanan, but for example Gaji RM2000 tak boleh simpan RM200 Sebab apa, duduk KL ni bukan murah Kita faham okay then you start daripada basic daripada for example RM3 sebulan pun tak apa at least you are starting somewhere kalau you jadikan habit mesti sebulan saya masukkan some money doesn't matter how much later on bila saya afford saya akan masukkan 10% atau 20% kalau bulan you tak letak you mesti tak boleh duduk sebab apa bulan tu you belum simpan lagi simpan masa bila simpan sebelum berbelanja Okay. Hari ni dapat gaji, hari ni simpan dulu. The rest baru you belanja. Dan janganlah you nak pergi pula buka tabung tadi. Ambil balik duit lah. Tu kita simpan lah. Okay. Okay. Melabur tanpa uh, uh, untuk kurangkan kerugian. Ini yang tip ketiga ni. Maksud kurangkan kerugian ni. Okay. Kalau you belajar pasal investment eh, Uh, I think unit trust pun ada kalau you you masuk unit trust certain unit trust tak boleh sebut lah eh, sebab nanti dia jadi favoritism kan certain unit trust you you tengok eh dia dia ada dipanggil uh, dia panggil dollar cost averaging dollar cost averaging ni kalau you belajar saham ataupun belajar unit trust dia uh, bila time you nak rugi sikit you you tengok harga dah jatuh you beli lagi harga jatuh you beli lagi uh, then bila you untung nanti uh, dia akan average kan you punya uh, modal tadi cost fee tadi ya against you punya keuntungan so kalau you nak belajar tentang uh, you boleh google eh dollar uh, dollar uh, uh, average uh, apa tadi saya cakap ni uh, <laughs> average cost saya pun hantar tadi dah, dah terbi terbiul dah sekejap okey ah uh, then you google pasal tu ya uh, so that means you belajar tentang macam mana nak kurangkan kerugian you. Okay. Kepelbagian maksudnya you diversify simpanan you. Okay. Bila you diversify, satu rugi yang lain tak rugi mungkin ada keuntungan. Okay. Kalau tak reti belajar. Always belajar, belajar, belajar. I keep saying that. Okay. Dollar cost averaging. Ha. Dollar cost averaging. ya? Yeah. Ni ada video. Sebab saya akan skip video ni sebab uh, ini memang tak ada subtitle lah. Susah sikit. Okay tambah pengetahuan eh tadi kita cakap saya rasa saya dah ulang berapa kali tentang ilmu you must have uh, ilmulah sebelum melabur uh, emosi kena kawal jangan tamak sabar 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 ni kenapa kadang-kadang investment bila you invest jangan expect uh, hari ni masuk duit esok untung uh, itu bukan uh, proper investment ya eh. uh, uh, proper investment adalah melabur untuk jangka masa yang panjang Uh, you you let beli share jangan hari-hari every time you nak tengok share tu naik sekali kalau turun sikit you dah gabra sakit jatuh mati terus so you kena belajar macam mana nak sabar you letak target okey kalau uh, target you hari ni you uh, masuk pada harga RM2 uh, pada harga RM3 you nak withdraw for example then jangan let monitor benda tu hari-hari kejap lagi dia turun kejap lagi dia naik uh, so bila uh, apa tu RM3 uh, dia akan trigger you untuk Uh, buat decision. Then you decide lah sama dia nak jual atau tidak. Then you can do that. Perkembangan sepasa. Always belajar tentang apa yang berlaku pada hari ini. Siapa kena tangkap. Uh, bila you tengok eh kena tangkap dah orang ni. Orang ni yang dulu ajak aku melabur. Then you should know lah. Uh, kata you telah ditipu. So there are things yang you kena ikuti selalu eh. Okey. Uh, saya pun nak share. Okey ni AKPK pun ada online learning. Dua puluh empat jam. 7 hari seminggu, yang mana you boleh masuk, okey nama dia HTTPS tu, bawah tu address dia, you boleh uh, screenshot ke apa ke, then nanti you masuk lah okay, you register, masa you register tu, tak nama sebagainya tu, uh, you boleh set password dia akan tanya, you referred by siapa? referred by today lah, KPK Alostar kan, kita yang cerita suruh kempen uh, untuk belajar ni ha pilih KPK Yellow lepas tu lepas sudah isi semua you submit jangan terus log in sebab you kena activate dulu nak cara nak activate dia pergi check email kita hantar satu link eh, untuk activate eh dia kata to activate click here uh, click pada perkataan here tu then baru you guna login ID dengan password yang you set tadi tu untuk uh, apa tu belajar lah, okay Kita ada macam-macam modul kat situ. Orang nak kahwin ada modul dia, orang nak beli rumah ada modul dia, orang yang nak ada baby ada ada modul dia, okay. So, selain daripada tu, AKPK official, ok. Uh, kita ada di Facebook, Twitter dan sebagainya. So, saya suka kalau you uh, lebih kepada uh, Facebook lah, eh. Um, Facebook yang menyamar AKPK pun ada juga. Jangan tak tahu. Ha, kita famous kan. Orang <laughs> famous ni orang lain nak fake kan je lah. So, you kena ambil yang AKPK official. Ha, itu yang betul. Okay. AKPK official is our official website. So, you pergi Facebook, kita ada banyak announcements. Pengumuman untuk benda-benda yang terkini. Okay. Uh, pasal scam pun ada kat situ. Uh, kalau you nak tanya pasal pelaburan, you can ask. There will be somebody yang tolong jawab nanti, ya. Eh? Kalau you nak tanya pasal anything yang melibatkan kewangan, janganlah tanya benda yang tak terlibat pula, kan. Uh, yang, yang tak berkait dengan kewangan pula. Okay. Uh, so, you can ask the question there dan kita akan tolong jawab. Kita ada quizzes. From time to time, kita ada contest juga dekat Facebook kita. Okay. Kita akan bagi tips. Uh, ni nak raya kan? Uh, nak raya, ada tips raya sekarang ni dah keluar. So, a lot of things kita share di situ. So, you masuk IKPK, uh, like lah. Okay? Uh, sekejap lagi buat lepas habis ni. Okay? Uh. So, sebelum saya akhiri, ada soalan tak? Sebelum tu sambil-sambil kita tunggu orang tanya soalan, boleh tak tolong scan maklum balas peserta and then tolonglah bagi feedback. Do you think this, whatever yang I share hari ni ni, um, manfaat tak untuk semua? Sesuai tak topik pada hari ni? Apa pendapat you? Okay tak? Bantu ya. Eh? Alhamdulillah. Uh, link dia mungkin somebody boleh share. Kalau siapa-siapa boleh scan. Okay. Dan uh, share nanti. Link tu mungkin uh, urus setia boleh buatkan. Okay. Okay. Thank you so much for your uh, feedback okey uh, kalau ada soalan saya nak buka chat ya sekarang boleh ya eh? sebab tadi tak boleh ha uh, okay. sekarang baru saya nampak okey dia respon kata tak boleh scan ada yang cakap tak boleh scan eh uh -huh. Uh -huh. Hmm. ada link untuk malam balas boleh tak nanti, later on, saya beri link tu kepada uh, Cik Khairul dan mungkin uh -huh. Cik Khairul boleh uh, share dengan dia orang nanti later lah lepas talk ni Ha so, tu tak? ada, ada yang dah share link tu Ha ah, okey Alhamdulillah Ha uh, mungkin ada yang boleh eh Okey ada soalan ni, saya baru nampak ah. Apa beza forex biasa dengan forex bank Forex is forex lah, cuma bank, okey you boleh beli uh, forex tu you tahu kan current exchange kan Maksudnya katalah saya nak tukar kepada duit uh, apa tu pound sterling okey kita akan refer kepada uh, pound sterling rate pada hari tu you nak buat proper transaction you nak buat maksudnya takkan you nak pergi England ataupun anak you belajar kat sana takkanlah you nak apa orang kata uh, uh, tak exchange duit kan mesti nak kena exchange duit so you akan exchange melalui bank ataupun money changer uh, that is different from trading trading ni macam orang main share lah hari ni you masuk ataupun beli foreign exchange China atau Indonesia atau mana-mana currency Jepun ke apa ke because you expect harga dia naik ataupun turun. That is wrong. Okay. Uh, kalau untuk buat transaction is okay. Okay. Mari kita tengok apa lagi soalan. ada grey box lagi. Tapi dah okey kot. Uh, Lim Shin Hui ada tanya, tanya soalan. Bagi link AKPK untuk nombor program nak isi apa? Ah uh, what, what do you mean? Ah uh, Lim Shin Hui? Uh, I... link AKPK Are you are you talking about yang uh, apa tu maklum balas punya link? Okay. Um hello uh, Cik Khairul. Saya rasa tak apalah kalau siapa yang tak boleh scan sekarang, I will give the link later to uh, Cik Khairul. Maybe Cik Khairul boleh share dengan student-student uh, dia. -student, ya? Boleh, um, boleh, boleh. Okay. So ada soalan berkaitan dengan uh, ceramah hari ni tak yang berkaitan dengan scam, berkaitan dengan penipuan lah ataupun pelaburan. Uh, maybe kita ada lagi 5 minit untuk share benda ni. Ada apa-apa soalan lagi dah daripada para peserta? Uh, boleh type because I'm I'm watching the chat column sekarang. Uh, QR code you tak boleh scan tak apa nanti Cik Khairul akan share dengan you all ya. Okay so uh, kalau dah tak ada soalan okay saya rasa penutupnya lah ya. Uh, kalau tengok sini uh, kita ada share dekat sini nombor telefon ya eh. info line 0326167766 kalau ada any soalan you can uh, ask your question dekat uh, dengan cara uh, telefon kita punya info line ataupun boleh masuk kepada uh, Facebook uh, you like Facebook you can ask questions kat situ juga ya sebab I admin mean, kita memang boleh jawab lah. So, insyaAllah kalau ada peluang lagi, kita akan berjumpa. Kalau ada apa-apa terguris lah, uh, bahasa, uh, terguris because of bahasa sayalah. saya lah. Saya ni kadang-kadang minta maaf dah sangat-sangat. Saya saya punya uh, I'm thinking in English, I translate kepada Melayu, I jadi macam kelakabut sikit ni. Eh? So, dah terbiasalah. Kerja bank memang uh, you kena uh, be very proficient in English. Jadi, uh, bila saya kena cakap Melayu ni dia ni bukan bukan tak boleh cakap Melayu, boleh. Kalau suka cakap kampung tu tak ada masalah. Boleh nak cakap benda-benda yang formal ni memang gabra sikit. Saya pun gabra juga. Okay. So kalau you ada soalan, macam saya kata masuk Facebook tanya soalan. QR I think yang problem kita sekarang ni QR code, QR code kita nanti Cik Khairul akan share. So jangan kuatir, nanti you all check dengan Cik Khairul ya. Uh, so other than that, uh, yang baik itu daripada Allah Ta'ala, segala kekurangan daripada diri saya sendiri, saya mohon ampun dan maaf. Dan uh, wabillah taufik taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, Waalaikumsalam. Terima kasih Puan Fatimah atas perkongsian pada hari ini. Uh, so sekiranya uh, para pelajar ada personal punya soalan yang nak ditujukan kepada Puan Fatimah, bolehlah direct kepada Puan Fatimah ya. Ya yeah, Puan? Ya yeah, betul. Okay so kalau tak ada apa-apa lagi Puan uh, saya kat sini saja. Saya pun nak share uh, satu link untuk uh, maklum balas daripada kami dan juga untuk uh, kehadiran pelajar lah untuk sesi pada hari ini. Okay. Uh, saya pergi dulu eh. Saya keluar dulu. Baik. Assalamualaikum. Okey, kepada para pelajar sekalian, saya baru saja share link untuk attendance dan juga uh, maklum balas lah daripada pihak HDC dekat ruangan chat. So, sila isi form tersebut dan uh, saya bagi masa sampai pukul 12 suku je lah untuk isi dan respon dekat dalam link yang telah diberikan. Uh, kemudian nanti saya akan tutup untuk apa ni. Saya akan tutup untuk kamu punya respon dan attendance okey so jangan lupa minggu depan join lagi uh, pada hari yang sama dan waktu yang sama hari Rabu ke 10.30 pagi seri AKPK uh, untuk siri yang keempat pada minggu depan uh, itu saja daripada HDC, sekian terima kasih